Peserta bernombor 214. Oke, yang terakhir 3063. Apa kan dia? Yang ni yang berdapat. Murun lagi tak bagi ya tau. RM500,000. Tahu belanja sumbangan daripada CCI. Ini balance sikit ya, kita bagi kat mana? CCI. Banyak sikit kat mana? Wakil daripada kesatuan berpasukan. Oi, Fauzi, yang cakap pergi pergi straight ah, pergi duduk dalam kereta. Majlis ingin merakamkan. Sepatutnya kita boleh target yang sebelum tangan lalu. Ada orang boring. Sebab semua. Kalau di bawah 300 kita tak ada. Untuk public naik kayu lah, awal lain lah. Kita itu main lah sebelah ni. Kawan-kawan semua. Kami.